Welcome back to channel Amanah Zahan. Okay. So hari ni Masya nak buat prank dekat Rahim. Sebab dia terlalu busy sangat bulan ni. Saya tak tahu lah, dia terlalu banyak sangat terik dia. Sampai tak keluar bilik. Kadang-kadang kami pun tak berapa nak ni sangat, macam apa tahu lah kan. Tapi kami okey je. Cuma saya nak prank dia yang saya ni sebenarnya tak puas hati lah. Dia buat benda-benda macam tu. Bukan saya okey je. Cuma saya macam nak masa nak attention. So nak tengok. Mana comelnya? Comelnya. So saya minta kawan dia, tolong bagi tahu dia lah. Takkan saya beritahu dia. Awak saya merajuk ni. Takkan cerita kan. So saya minta tolong saya. So kita nak tahu apa jadi lepas ni. Jom let's get started. Dah, panggil dulu, panggil dulu. Bilik kan? Bilik lah. Mana keluar bilik tu? Bulan lah bilik. Tak kena batu hidung. Cakap, Masya meracu. Eh, pelik lah. Rasa macam mana? Hanya aku ni masak campur kan? Ah, ya, ya, ya. Cakap je lah, meracu. Cakap Masya, Masya kat dapur dia ajak ah makan. Eh, tak mahu aku? Betul je nak. Oh, cakap lah. Ya, ini macam-macam. Macam pelik eh. Tak kena pelik pula. Apa tahu? Dia memang dekat bilik. Hah? Dia memang dekat bilik. Kenapa? Tengah main handphone lah. Tak bagi tahu dah. Cakap lah. Masa dia buat apa? Oh, dia, ha? Ya Allah. Aku nak tak cakap dah sama orang-orang. Bagi bagi tahu. Roh. Ah. Mana? Aku pergi. Aku nak aku duduk sini. Awal dia. Ih, tak payahlah. Mana? Bawah tu Masya. Pergilah. Di sini ya. Ini dia lah. Jangan cakap awak panggil saya, awak merajuk. Awak merajuk sebab apa? Masya. Dah lapar. Oh, orang dah lah lapar. Aku berapa? Sorang-sorang. Semua sorang-sorang. Awak lapar je? Tak apalah. Main-main sini, duduk. Tak apa. Dah biasa dah. Tengah trip. Tak bagi tahu pun saya tahu. Tak apa. Bukan tak apalah. Tak apa. Apa? Cakap lah, apa cerita? Ya, rajuk. Sah awak ni tak tahu nak cakap apa. Macam sama je macam kalau yang hari cakap benda sama pun macam. Maksudnya? Ha? Kenapa? Cerita. Cerita. Awak dah lama tak macam ni lah cerita. Kenapa? Apa kes? Awak tengoklah kalau saya panggil awak cakap dengan awak sekali pun macam tu juga nampak duk. Tengok mata mana? Awak. Ha? Tu, tengok mata awak tengok mana. Saya tengok kerap. Okey, cuba awak bagi masa kat saya 7 minit. Okey. Tanpa tengok. Okey. Tutup lah. Oh, kena tutup eh. Allah. Okay. Kenapa? Rasa kehilangan. Kan? Rasa? Dia rasa macam tak ada apa. Apa? Tak ada apa-apa? Tak. Kenapa cerita? Okay lah. Cerita dia macam ni. Macam mana? Awak tahu tak semalam saya jalan-jalan. Lepas tu. Ya, betul. Ya. Semalam saya cerita kat awak. Oh, okey. Cerita apa semalam? Banyak cerita awak. Ha, yang mana satu yang awak ingat? Tak ada, awak tak ingat tak, pun. Tak ada satu pun awak ingat. Kata macam ni, awak tak nak kita wayang. Kata ya. Tak ada ni, yang tu hari ni. Hari tu punya hari ni. Yang semalam saya cerita 10 cerita pun, yang satu cerita pun awak tak fokus. Ok,
Okey, saya minta maaf. Bukannya saya tak faham ke jawab, saya faham. Cuma faham tak, macam kalau selalu sangat kan Rahim, saya ni siapa je? Awak faham tak? Saya macam kalau saya cakap dengan awak tak fokus pun. Awak kena faham. Saya faham. Sabtu Ahad market close. Saya faham yang tu. Tapi Sabtu Ahad awak buat apa? Saya healing. Healing. Sebab apa? Sebab awak broken yang close, apa ni? Lost tu. Awak healing. Lepas tu masa saya tak ada. Ada. Awak, mana? Awak tak nak datang borak dengan saya. Bila masa awak main game? Awak main game, mana nak cakap pun. Okeylah. Okeylah. Saya nak ada jadi masalah. So, saya minta maaf lah. Kalau macam saya datang, tak ada banyak masa dengan awak ini. Tapi macam mana saya nak cakap? Bukan je palau ke apa, awak je rasa perasaan awak macam tu. Tapi kalau awak datang berat dengan saya, saya buat je. Haa, macam tu. Faham tak? Sebab saya bergaul satu rumah. Haa, lagi-lagi banyak lelaki kan. Bukan tak ada masa, sometimes. Yelah, kita ni emosi tu kena jaga, faham tak? Haa, emosi tu kena jaga. Kan, jadi kau pula gaduh kan. Haa, macam tu lah cerita dia. Kakak Masya. Ikut lah macam apa? Ikutlah. Saya kejap. Awak nak makan eh? Dah kenyang. Jom makan. Tak apa. Saya buatkan. Tak ada. Kejap eh. Tak payah. Awak nak makan apa? Fly me to the moon. Yang. Uish. Eh, kejap yang. Macam tu je. Jatuh datang pagi. Apa tadi? Hmm? Okey tak ni? Okey. Ha? Kejap. Tak apa, buat. Buat dulu. Awak buatlah dulu. Duduk dalam bilik kau. Kalau sini bising. Macam ni tadi? Sorry lah. Masya. Sorry lah. Marah ke? Tak ada, aku pun marah. Isnin sampai Jumaat ni saya busy sikit. Sikit je. Sikit. Tapi malam kan kita borak kan. Kalau kita pergi kedai makan kan kita borak. Tapi awak main game. Kena makan pun tak duduk dengan saya. Kena makan pun buat sembang farid juga dengan am semua. Mana ada? Jarang eh? Kalau ni je baru borak. Kau buat lah. Minum air sikit. Dah. Minum air. Tenang. Okey tak? Okey tak? Sorry lah. Macam tu je lah. Tengok, tengok balik. Kalau benda yang saya minat. Ha. Kalau awak pun awak buat benda yang awak minat kan? Saya minat nak attention awak je. Kesan lah macam ni. Mendulah.
sampai satu hari gitu. Tak ada langsung. Rahim awak daripada pagi-pagi tau. Dah lah tu. Sorry lah. Kes dah close dah tengok. Dah close. Bila main? Tak main, ni duit. Tengok cakap dah close, buat lagi. Dah close, kejap. Ayah, ni macam ni. Kenapa ni? Baik mood sorang-sorang. Malas lah macam ni. Oh, ada hari yang sama tu. Tengok tu, cakap dah close, tengok tu. Tengok lagi. Dah close. Bisa tengok chat je. Sama je awak tak tutup your phone. Awak boleh tak dalam masa, contohlah dalam masa seminggu, kalau Sabtu Ahad tu tak layan tak apalah. Tapi dalam satu hari tu, kalau awak nak ambil dua orang berbangsa 24 jam tu, awak nak ambil untuk tu, bagilah dalam masa satu jam tu untuk saya, tak boleh? Boleh. Tipu. Termakan. Termakan awak takkan macam tu. Awak termakan pun macam ni. Mana? Dia termakan ada, selain awak ada, lah. Tak ada. Makan, kita makan pun tak sama-sama macam dulu dah. Puk nak marah sangat. Saya tak marah, saya cakap. Yelah. Maksudnya awak tak faham. Maknanya boleh lah. Maksudnya awak tak faham. Tak, maknanya boleh lah. Apa? Saya faham awak Rahim, tapi saya minta kat awak dalam masa 1 jam. Ah, boleh. 2-3 jam tu nak buat apa, buatlah. Malam-malam kan call. Kau saja tak adanya awak call dengan kawan awak, saya terdengar juga awak sembang ni. Bisa ada awak tak sembang saya pun. Saya sembang? Tak ada. Semalam saya sembang? Tak ada pun. Atalah Masya. Boleh ke tak satu jam tu? Boleh. Janji ya? Janji ya. Betul? Tolonglah, saya ada chat ni nak kena buat ni. Tengok tu. Saya ada set up ni. So hari ni tak boleh lah. Malam lah. Tak larat lah, malam nak tidur. Kena dua malam-malam nak buat ni. Awak marah saya sebab tu je. Sebab saya tak lain awak je. Awak tak menguji ni awak ni. Teruk lah. Oh, lepas tu? Ha? Lepas tu saya nak marah sebab apa lagi? Sebab saya kerja awak marah. Malas lah cakap. Buat janji eh. Ha. Betul lah. Sekejap saya nak record awak cakap. Okay. Saya berjanji. Saya... Eh, buka flash. Saya sembang. Betul lah, janji. Ya. Yeah. Sorry. Senyum sikit, senyum. Senyum lah. Apa ni? Hmm? Ada? Senyum kan? Senyum kat situ. Oh, dah janji kan? So, itu sahaja konten kami untuk hari ni. Terima kasih. Oh, dah janji tau. Okay. So, apa semua sebagai saksi. Jangan lupa like, subscribe and share. Okay, bye.